Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Adi Zufri bin Mohadi C20666. Saya merupakan pelajar Universiti Malaysia Kelantan. Hari ini saya akan terangkan kepada anda itu tentang subjek Seminar Isu Semasa dan saya merupakan ahli kumpulan kepada tajuk Seni Anyaman Tika Kecut dan hari ini saya akan membawa anda kepada cara-cara dan masa masalah-masalah dalam pembuatan tikar kecil. Okey, untuk projek kali ini saya akan memfokuskan pada seni anyaman tikar kecil. itu salah satu seni warisan kraft tangan tradisional masyarakat Kelantan yang semakin kurang dikenali khususnya dalam kalangan generasi muda pada masa sekarang isu utama yang dikenal pasti dalam Kajian ini adalah kekurangan dokumentasi dan serta penggunaan platform media moden yang makin yang masih minimum dalam dalam usaha mempromosikan ayam antiga kecil ini. Sehubungan itu, projek ini telah dijalankan dengan kerjasama seorang pengurus tempatan iaitu Puan Noraida Menti Muhammad atau lebih dikenali sebagai Kak Da. Kak yang merupakan penerus generasi ketiga pengayaman Tikar kecut di Bajau, Kelantan. Melalui projek ini, usaha ini, usaha pendokumentasian dan promosi seni ayaman tikar kecut diharapkan dapat diperkasakan agar terus dipelihara dan diwarisi oleh generasi akan datang ini adalah contoh ayam mantika kecut yang telah dibuat oleh pengusaha itu sendiri iaitu Tuan Noraida atau lebih dikenali sebagai Kak Isu utama yang dikenal pasti dalam projek ini ialah kemerosotan pengetahuan dan minat generasi muda terhadap seni ayam mantika kecut. Walaupun tikar kecut mempunyai nilai budaya, fungsi tradisional dan keindahan seni yang tinggi ia semakin diketepikan akibat perubahan gaya hidup moden serta kekurangan pendedahan Selain itu, pengusaha seperti Kak Da turut bertepan dengan kekangan pemasaran akses pasaran yang terhad serta proses pembuatan yang rumit dan memakan, waktu dan memakan masa Hal ini menyebabkan warisan ini berisiko untuk pupus jika tidak dipelihara secara sistematik pelaksanaan projek sulam ini dijalankan secara berperingkat dan terancang. Pada peringkat awal, kumpulan kami menjalankan perancangan projek termasuk pemilihan lokasi, pembahagian tugasan serta penetapan objek kajian, objektif kajian. Kami memilih bacok kerana kawasan ini masih mempunyai pengusaha tiga kecil yang aktif dan berpengaruh luas Seterusnya, kami menjalankan kajian lapangan melalui yang pertama adalah temu bual bersama kaedah, pemerhatian secara langsung, proses pembuatan dan pendokumentasi yang visual melalui fotografi dan videografi. Kami mempelajari keseluruhan proses tikar kecut bermula daripada pencarian daun kecut di kawasan paya, proses menjemur, menumbuk dan mewarna daun. Seterusnya, teknik ayam mata di sini seperti muka sisi, silat atas dan bawah dan pembentukan motif seperti kosong, jari dan bali. antara pelaksanaan aktiviti ialah aktiviti yang dijalankan secara lebih terancang bagi memperoleh pengalaman pembelajaran yang bermakna dan tersusun. Aktiviti dimulakan dengan sesi taklimat ringkas oleh pengusaha tiga kecil iaitu kakda yang menyerahkan objektif kepentingan serta hasil pembelajaran yang ingin dicapai seterusnya bahan dan peralatan disediakan mengikut keperluan aktiviti supaya dapat dipelajari tugasan dengan lebih lancar. Pengusaha kemudian melakukan demonstrasi langkah demi langkah supaya peserta memahami teknik atau prosedur yang betul sebelum melaksanakan sendiri. Dalam keadaan dokumentasi, fotografi digunakan sebagai medium utama bagi merakam bukti visual sepanjang kajian lapangan. Setiap gambar diambil mengikut susunan kronologi untuk memudahkan analisis dan pemahaman teknik ia turut meliputi penyediaan bahan seperti proses mengotik, memilih, membersih dan meredam daun kecuk sebelum diayam. Seterusnya, teknik ayaman lebih kepada jarak dekat iaitu penggerakan tangan pengayam, teknik silang menyilang, keadaan sambung, pembetakan motif serta ketelitian tekstur. Antara langkah-langkah aktiviti yang dijalankan ialah pertama sesi pertemuan bersama pengusaha Tika Kecut. Seni anyaman Tika Kecut bertujuan memberi pendedahan kepada pihak komuniti berkaitan seni warisan kraftangan tradisional Melayu yang menggunakan daun kecut sebagai bahan utama. Aktiviti anyaman ini dimulakan dengan sesi pengenalan oleh Kadah selaku pengusaha Tika Kecut yang menaikkan fungsi dan simbolik Tika Kecut dalam kehidupan masyarakat dahulu diikuti demonstrasi teknik penyediaan daun kecut yang memula daripada proses rendaman, proses menumbuk dan proses keringan sebelum memulakan sesi ayaman. Proses pengayaman dimulakan dengan latihan teknik asas seperti silang atas silang atas bawah yang ditutupkan oleh kada bagi memastikan ketegangan ayaman kekal stabil dan kemas. Setelah menguasai teknik asas, kada meneruskan pembentukan tikar dengan memperluaskan ayaman mengikut saiz yang ditetapkan secara serta mencuba corak ringkas seperti bali, muka sisir dan kosong. Bahagian tepi tikar dirapikan dengan diikat. Antara cabaran dalam proses pembuatan tikar kecuk adalah proses pembuatan yang rumit dan memakan masa yang lama. Proses memperoleh pokok kecuk bukanlah tugas yang mudah kerana tumbuhan ini hanya terdapat di kawasan paya yang berbahaya. Selain itu, untuk mendapatkannya, beberapa langkah rumit perlu dilalui antaranya ialah menyeluh ke dalam lumpur untuk mengutip bahan mentah menjemurkannya sehingga benar-benar kering menumbuk bagi memperolehi tekstur yang sesuai serta mewarnakan mengikut kegunaan tertentu setiap langkah ini memerlukan ketelitian kemahiran dan kebenaran kerana ia melibatkan persekitaran yang mencabar antara jalan penyelesaian adalah yang pertama membuat penjenamaan semula produk. Strategi penjenamaan yang sistematik merupakan langkah penting untuk meningkatkan pengenalan dan daya tarikan tingkat kecut dalam kalangan pelanggan baharu. Melalui proses penjenamaan atau rebranding yang berkesan, pengusaha berpeluang menunjukkan nilai estetik dan identiti warisan budaya yang terkandung dalam produk tersebut. Usaha ini dilaksanakan dengan mewujudkan logo yang konsisten nama-jenama yang mencerminkan keunikan tradisi tempatan serta reka bentuk pembukaan yang menarik dan profesional Selain itu, pemasaran digital secara interaktif penggunaan platform media sosial secara strategik merupakan pendekatan penting dalam memperluaskan jangkauan pasaran dan meningkatkan keterlihatan produk pengusaha Melalui aplikasi TikTok pengusaha dapat memperkenalkan produk secara lebih interaktif dan dinamik kepada khayalak yang lebih luas. Antara kaedah yang boleh digunakan termasuklah mengadakan sesi siaran langsung bagi mempamerkan proses pembuatan, keistimewaan bahan serta memberikan promosi masa nyata kepada pelanggan. Antara penemuan utama yang didapati dalam kajian ini adalah teknik untuk memulakan ayam mentiga. Menurut Nuraida, teknik untuk memulakan ayaman adalah dengan membuat jerak yang dipanggil ayaman muka sisi setelah membuat ayaman muka sisi daun kecuk boleh dimasukkan ke dalam ayaman muka sisi jaga selang seli mengikut warna tiga susunan daun kecuk tersebut perlulah dibuat mengikut kedudukan kepala dan ekor tiga sekiranya berlaku kesalahan susunan terhadap daun maka daun tersebut perlulah dibuka dan dibuat semula agar menjadikan tiga kecut lebih kemas, cantik serta mempunyai motif. Tiga kecut mempunyai beberapa motif dari segi warna yang dapat memberikan corak. Terdapat tiga motif yang dikenal pasti antaranya adalah kosong iaitu tiga berwarna putih atau tiada warna. Kedua adalah motif jari iaitu penggunaan dua warna manakala ketiga adalah motif balik iaitu melibatkan penggunaan tiga warna pada tiga. Hal ini Bilangan warna yang digunakan dapat memberikan corak dan motif tertentu pada tikar kecuk. Pemilihan warna juga boleh dilakukan secara bebas mengikut citarasa. Tambahan pula, warna tikar kecuk boleh didapatkan secara langsung di kedai secara online di Shopee. Secara keseluruhannya, dokumentasi yang dijalankan terhadap tikar kecuk telah memberikan gambaran yang lebih menyeluruh tentang seni ayam tradisional ini. Dari segi pembuatan fungsi serta nilai warisan yang terkandung di dalamnya. Melalui temu buah dan perhatian bersama Puan Nereda atau lebih dikenali sebagai Kada, pelbagai maklumat penting berkaitan teknik ayaman, penggunaan bahan semula jadi serta kesinambungan warisan tiga kecut turun turmula dapat dikenal pasti dan direkodkan dengan baik. Dapatan kajian juga turut menunjukkan bahawa penghasilan tiga kecut bukan saja berperanan sebagai sumber pendapatan sampingan malah menjadikan medium untuk mengekalkan identiti budaya tempatan. Walaupun seni anyaman ini berdepan cabaran dari segi kekurangan pewaris dan persaingan produk moden, usaha seperti perjenamaan, penggunaan platform media sosial serta sokongan masyarakat sedapak, dilihat berpotensi dalam menghasilkan kelangsungan tikar kecuk pada masa hadapan. Dengan ini, segala maklumat tentang berkaitan tikar kecuk yang saya dapat kongsikan kepada anda. Dengan ini, sekian terima kasih